Sementara itu, kejayaan di laka bergu campuran muda negara Chung Hon Jian Toh Yi Wei pada kejohanan badminton terbuka Australia 2021 turut mendapat perhatian Menteri Belia dan Sukan Dato' Sri Rizal Marikan Naina Marikan. Beliau memberikan ucapan tahniah menerusi laman sosialnya kepada Hon Jian Yi Wei. Begitu juga kepada Wan Arif Wan Junaidi Muhammad Haikal Nazri yang mengungguli acara bergu lelaki pada kejohanan sama. Dalam masa sama, Dato' Sri Rizal Marikan turut mengucapkan syabas kepada pasangan bergu wanita negara Anna Chong Yap Cheng Wen yang menamatkan sangan di tempat kedua.